Isteri tak puas dengan suami, adakah dia berhak untuk menuntut perceraian? Alright. So ini satu soalan yang hangat diperkatakan. Kalau kita tengok dekat Malaysia sendiri, kalau dari segi data pun mendapati 7 daripada 10 lelaki di Malaysia menghadapi masalah cepat tewas. Dan benda ni memang mengganggu isteri. So bila saya baca dari segi perundangan mengikut Jabatan Agama Islam dekat Malaysia, sebenarnya memang isteri berhak untuk menuntut perceraian. Tetapi dia ada dua syarat. Yang pertama, nafsu isteri tu normal. Okay? Dia normal. So anggota seksual dia berada dalam keadaan sempurna dan tiada perubahan daripada segi naluri. Alright. Yang kedua, dan isteri tu mesti dia bebas daripada sebarang kegiatan seks bebas ataupun terlibat dengan sebarang pornografi ketagihan ataupun penggunaan toys yang mungkin boleh merangsang dan menyebabkan dia menjadi lebih agresif. So dua syarat, itu saja. So kalau dua-dua syarat ni ditepati, memang dia berhak untuk menuntut perceraian. Dan walaupun benda ni berat, tapi sebenarnya perceraian tu lebih bagus daripada curang.